Gagasan Generasi Progresif Next Gen akan bekerjasama dengan Persatuan Perusahaan Kecil dan Sederhana SME Malaysia untuk meningkatkan keupayaan usahawan muda. Jelas Presiden SME Malaysia Michael Kang, antara langkah yang akan diambil memanfaatkan kewujudan pasaran bersepadu ASEAN bermula Januari tahun depan. Ia bagi memastikan usahawan muda mendapat manfaat daripada komuniti pasaran ekonomi ASEAN yang luas menerusi peningkatan ekspor. We export only 19%. Our master plan by 2020, we need to hit 25%. It's very important. To hit 25%, we only 4 years left, only 4 years. So to hit 25% is not easy. This is why we have to go down to Turun Badang and to find all those good products, Kampung King, to come out, to educate them, bring their products. We go for trade mission, participate in exhibition, go to ASEAN market, move in and increase the export from 19.25% by 2020. Jelaskan, jika perjanjian perkongsian Trans-Pacific TPPA ditandatangani, ia akan menyediakan lebih banyak peluang pasaran. Namun beliau menasihatkan usahawan tempatan untuk meningkatkan usaha dalam membina keupayaan kerana pasaran yang lebih besar juga akan menimbulkan persaingan yang lebih sengit. Bila ditemui selepas majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU dengan NextGen.